Tongkang. Jom. Sampai sangat eh. Tu nak kita. Ni kau dah balik. Jauh lagi, jauh lagi. Ke hujung tu. Ha? Boleh tak jam tan? Ah boleh. Tak tunggu mana? Cukup jauh lah. Nak tunggu situ? Boleh, tapi tunggu lama lah. Tak boleh keluar ke tak? Oh, kunci pun. Patut ada. Thank you.
Eh, no. Rah. Jom. Sedap ni jalan ni, pada macam ni. Pada sunset lagi. Sedap jalan time macam ni. Lepas tu ni, tu ada. Jauh kalau nak pusing tu. Situ lah. Jambatan tu lah. Okey lah. Dura. Dura. Wait. Wait, wait. Tunggu ya. Tunggu ya. Dura, dura. Dura. Sini. Okay, jom. Sekarang ya. Penuh lah jurang. Nanti kita bangi ke rumah kita. Ada slide ke rumah kita? Nanti kita main kat Lauci lah. Okay.
Okay, kat rumah kita ada slide dekat rumah. Rumah kita ada slide. Sini ramai sangat orang lah Dura. Not good for you. Pijak tak ni? Pijak tak ni? Pijak. Okay, jalan. Boleh tak? Okay tak? Basah. Jalan je lah. Saya kat atas. Tak apa, tak apa. That's okay. Dura. Oop. Try again. Okay, jom. Jalan ke bawah. Nah, jom. Okay, lepas tengah ya.
dekat. So, dua orang tiga. Jom. Jalan. Jalan. Tengah-tengah ya. Okay. Ya, yeah, nanti kita main slide. Careful, careful.